Salatu wassalamu ala sayyidina rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Kaan ya. Muka surat lapang dekat fasa baru bawah kali. Faslun. Bermula bersuci daripada hadas besar, iaitu dengan mandi. Ini dalam bab hadasoh. Iaitu bermula bersuci daripada hadas besar. Hadas besar ni, hadah-hadah ni benda, hadah barang amrung itibari, tak boleh tunjuk. Barang yang reti di dalam akal kita. Tapi nak tunjuk luar, tak boleh. Dah, tu dipanggil hadah. Dah, hadah-hadah barang yang reti dalam akal. Dah. Bermula bersuci daripada hadah besar. Hadah dia ada, hadah cek. Ada hadah besar. Hadah besar ni iaitu dia panggil mandi. Dah. Cara nak hilang dia ialah mandi hadah besar. Hadah kecil, cara nak hilangnya ialah dengan ambil wuduk. Tu dipanggil cara menyucikan hadas, iaitu dengan mandi bagi hadah besar. Bermula sebab yang mewajib akan mandi itu enam perkara. Bermula sebab wajib mandi. Ni masuk, ini masuk cerita babul ghusli. Bab pada menyatakan mandi. Mandi-mandi ni dari sudut lughah. Tak, dari sudut lughah meratakan, mengalir. Tak. Mengalir air. Adapun dari sudut syarak, masuk mandi iaitu meratakan air ke seluruh anggota badan dengan meratakan seluruh anggota badan dengan air dengan niat yang khusus yang tertentu, atau panggil mandi. Sebab dia ada mandi wajib, ada mandi sunat. Ya kong pekoh kan gitu kan. Maka itu masuk mandi. Dah, masuk kepada mandi. Maka mandi itu dia ada beberapa hukum. Mandi ni ada beberapa hukum. Yang pertama, hukum mandi nama dia wajib. Ia setiap pekoh ni, pekoh ni kan berkait dengan af'al mukallafin. Syarak, hukum syarak. Dah, hukum khitabullah. Undang-undang ketetapan yang mari daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan syarak ni lagi kenapa takrif dia yang berkait dengan af'al mukallaf, perbuatan mukallaf. Maka perbuatan mukallaf tu biar hukum. Tiap-tiap benda yang berkait dengan perbuatan mukallaf itu biar hukum wajib, sunat, harus, makruh, haram. Itu perbuatan mukallaf. Jadi perbahasan pada malam ni iaitu mandi. Jadi mandi tu berhukum. Pasal setiap perbuatan dia ada hukum. Maka bagi hukum mandi tu ada lima. Macam biasa makul tiap-tiap pekoh, tiap-tiap perbuatan kita ni ada hukum. Maka dalam ni mandi, mandi kata lima hukum. Yang pertama wajib. Wajib mandi. Wajib ni barang yang diberi pahala apabila buat dan diberi dosa jika meninggalkan. Makna dia wajib, mesti, mandatory. Dia panggil wajib.
Jadi wajib ni iaitu wajib apabila dia bernazar mandi yang sunat. Ha, dia bernazar mandi yang sunat. Mandi yang sunat, asal mandinya sunat, lalu dia nazar. Kalau aku boleh puasa nang ni, nah, aku nak puasa Isnin. Nah, contoh lah. Ha, contoh. Kalau aku boleh buat gini, aku nak puasa Isnin. Ha, ya puasa nang ni barang payuh. Puasa Ramadan mudah. Pasal semua orang puasa. Nah, ha, jadi puasa nang ni, oi payuh, panah lah pula, capung macam-macam. Padahal masa bulan Ramadan, panah kot begitu. Lalunya dia pun buatlah nazar. Kalau aku boleh ni, aku nak puasa Isnin. Aku nak mandi. Nah, aku nak mandi hari Jumaat. Mandi hari Jumaat, mandi sunat. Nah, maka wajib atas dia mandi pada hari Jumaat. Tu nak khabar, wajib mandi apabila dia nazarkan. Dan lagi nak pergi hak wajib mandi pada 6 keadaan. Ini 6 keadaan yang masuk ni. Bermula sebab yang mewajib akan mandi itu 6 perkara. Tiga tu. Tak, tu yang pertama dipanggil wajib mandi. Nazar barang yang sunnah. Lepas tu pula pada 6 keadaan, 6 keadaan yang disebut di dalam kitab kita ini. Itu yang pertama wajib. Yang kedua, hukum mandi itu ialah sunat. Sunat mandi. Contoh dia mandi Jumaat. Mandi Jumaat, esok hari Jumaat, maka sunat atas kita mandi. Kita nak pergi mayang Jumaat, sunat atas kita mandi Jumaat. Lagi mandi hari raya baru ni, tak? 2 minggu lepas hari Sabtu raya, kita pun mandi hari raya. Mandi sunat tu. Ada banyak lagi lah kalau nak beri contoh mandi sunat. Maka hukum nombor 2 bagi mandi iaitu sunat. Yang ketiga, hukum mandi harus. Harus. Haruh ni barang yang tidak diberi pahala buat, tidak diberi tinggal. Nah, mana harus, harus. Nah, harus. Iaitu menambah harus. Apabila untuk menyejukkan badan, panah ni musim panah. Nah, musim stroke haba. Nah, tu biar omor dalam TV, stroke haba. Jaga-jaga, jangan duduk di bawah panah. Minum air secukupnya. Tu biar omor kan dalam TV, dalam Facebook, macam-macam. Pesanan daripada KKM, bahawa stroke haba ni bahaya, pasal ada dah orang mati sebab stroke haba. Jadi kita pun mandi untuk menyejukkan badan. Itu dia harus. Harus hukumnya. Ataupun mandi untuk membersihkan badan tanpa niat. Sebab kalau niat, ia jadi sunat. Kita niat untuk bersih badan ni, pasal nak pergi surau, ia jadi sunat. Kita bersih badan untuk niat pasal anda apa? Nak pergi jumpa orang, ia jadi sunat. Itu jadi hukum sunat itu. Jadi letak pada tempat harus ni, iaitu mandi membersihkan badan tanpa niat. Dah, tanpa niat yang soleh. Tanpa niat yang soleh. Dah, maka sebab kalau dengan niat soleh jadi sunat tadi kan. Maka haru ni tak ada niat mandi, nak bersih badan je. Mandi bersih badan, lepas tu bersihlah badan dia. Maka dia panggil hukum harus mandi. Yang keempat, hukum mandi makruh. Dah, makruh mandi. Mandi untuk berlama-lama. Dah. Tak ada apa-apa sebab bagi orang yang berpuasa. Dah. Yang mandi lama-lama berendang. Dah. Tanpa sebab apa-apa bagi orang berpuasa. Kalau ada sebab lain, suku. Ini ada apa-apa mandi lama bagi orang puasa berendang. Dipanggil makruh. Bagi orang berpuasa. Dah. Itu lain.
Tak ada apa. Ni ada pasal. Dah. Ah mandi lama, berendang pula. Ah berendang ni barang yang sangat bahaya pasal boleh jadi benda menyebabkan air masuk dalam tak ada. Jadi benda tu dipanggil makruh. Kalau ada ada sebab, contoh tadi ya panah atau lain. Dah. Ada sebab-sebab lain. Lagi pula mandi hukum tadi hukum nombor 4. Lagi pula hukum mandi nombor 5 haram tetapi sah. Haram mandi tu tapi sah. Ah mana mandi dia sah? Iaitu mandi dengan air yang dirampas, air yang diropok. Yang diropok mah orang air. Mungkin tempat kita tak berlaku benda ni. Tapi kalau tempat hak tak ada air berlaku benda ni. Eh, negara-negara panah air berlaku benda ni. Dah, pergi ropok air. Ha, ambil air pasal air barang payuh. Dah, ya pun pergi ropok air, mandi dengan air itu haram. Tetapi mandi itu sah. Ada lagi haram dan tidak sah. Haram mandi itu pun tak sah. Haram dah seha. Tak sah pula mandi dia. Iaitu mandi orang ketika haid. Dia haid lalu dia berniat dah akad hadah. Dah. Maka tak sah. Teh, haram seha dah. Dan tidak sah dah. Tu dia panggil haram dan tidak sah. Ini jadi lima hukum, lima hukum mandi. Teh, lima hukum mandi. Bermula, baru masuk bermula. Bermula sebab yang mewajib akan mandi itu enam perkara. Barang yang wajib apa ni mandi, jadi kata ulama enam perkara. Daripada enam perkara ni ia bagi dua. Ia bagi dua. Iaitu barang yang khusus dan tertentu bagi perempuan. Daripada enam benda ni ia bagi dua. Dah kita baca dulu lah. Enam. Pertamanya mati. Keduanya keluar mani sebab keluar mani. Ketiganya sebab jima jikalau tiada keluar mani sekalipun. Keempatnya suci daripada haid. Kelimanya suci daripada nifas. Keenamnya wiladah iaitu beranak. Jika berserta dengan basah wajib mandi dengan ijma' ulama. Dan jika tiada, yakni tiada basah, maka wajib ia atas qaul yang sahnya. Itu enam benda. Tapi ulama kata ia bagi dua daripada enam. Yang pertama dia kata barang yang tertentu bagi perempuan. Mandi daripada enam yang kita baca tadi, ada yang tertentu bagi perempuan. Yang kedua, barang yang bersekutu pada lelaki dan perempuan. Tadi tiga perkara khusus perempuan sahaja, tiga perkara bersekutu lelaki dan perempuan. Yang tiga perkara untuk perempuan sahaja iaitu haid, dah suci daripada haid. Dalam tu nombor 4 dah dalam kitab kita ni. Keempatnya suci daripada haid. Itu tertentu bagi perempuan. Lelaki tak ada. Neh. Yang kedua suci daripada nifas. Tu nombor kelimanya. Suci daripada nifas. Lagi pula yang keenamnya wiladah iaitu beranak. Jadi tiga ni tertentu perempuan sahaja, tak ada orang lelaki mandi sebab tiga ni. Tak ada bagi lelaki mandi sebab haid, mandi sebab nifas, mandi sebab wiladah, tak ada. Lagi pula tiga lagi bersekutu, yakni sama orang puang begini, orang lelaki begini. Iaitu jima atau nombor tiga dalam kitab kita ni. Dah, sebab jima jikalau tiada keluar mani sekalipun. Dah. Yang kedua hak sama, laki pun gitu, puang pun gitu. Keluar mani, keluar mani.
Orang lelaki keluar mani pun wajib mandi. Orang puan keluar mani pun wajib mandi. Lagi pula selagi hak sama lelaki dengan puan mati. Neh, ah mati, orang lelaki mati pun wajib mandi, orang puan mati pun wajib mandi. Neh. Ah okey. Makanya di sini kita tengok. Kita syarah ikut bahasa Arab lah eh. Dah. Kita tengok dulu yang pertama di balak bahas sini, iaitu sebab mewajibkan mandi, iaitu sebab jima jikalau tiada keluar mani sekalipun. Dalam kitab kita nombor 3. Dah. Ah nombor 3. Ketiganya sebab jima jikalau tiada keluar mani sekalipun. Ah panggil jima ni benda, iaitu memasukkan hasyafah ke dalam faraj. Hasyafah kepala zakar. Dah. Ah, ini panggil memasukkan kepala zakar. Dah, ra'sul zakar. Dia panggil bahasa Arab dipanggil hasyafah. Ke dalam faraj. Ah, ke dalam faraj. Iaitu faraj ni sama ada kubul, kemaluan depan, ataupun dubur, kemaluan belakang. Kita panggil liwat. Ha dak? Ah, orang Melayu kita panggil liwat. Ha, dia panggil tetap dia masuk dalam masalah ni. Masalah sebab jima. Walaupun dia kata masuk dubur, dak, tetap dia panggil kena mandi wajib. Sebab masuk dalam kubul ataupun dubur tetap dipanggil faraj. Dah. Dari sama ada anak-anak Adam. Sama ada anak-anak Adam ni manusia. Yuak dengan manusia. Sama ada kubur dubur kena mandi wajib. Ataupun selain daripada manusia. Walaupun yuak dengan benda lain bukan manusia. Jin umpamanya. Dah. Hari gijimok jin. Salah. Tak. Dia gijimok jin. Makanya tetap kena mandi wajib. Tak. Ya. Kalau bahasa Allah ni, ia bukan zaman ni. Zaman dulu dah ulama' bahas. Tak. Ya orang Melayu panggil buniang. Buniang-buniang itu ialah hasil persetubuhan daripada manusia dengan jin. Kata ulama. Dah, orang Melayu panggil buniang. Ya kalau kuat mani manusia, maka dia hidup di alam manusia. Kalau kuat mani jin, maka hidup di alam jin. Ha, wadah. Ha, tu dia panggil, orang Melayu kita panggil buniang. Dah. Ha, tu makna hasil daripada manusia dengan jin. Ada kata sama ada anak Adam manusia ataupun bukan manusia ataupun dengan binatang sama dia. Dah. Banyak isu kan merogol kambing. Dah. Rogol lembu macam-macam. Maka tetap kena mandi wajib. Tetap kena mandi wajib. Sama ada hidup. Sama ada hidup. Kita buat kepada orang, orang tu hidup. Tetap kena mandi wajib. Ataupun mati, ataupun mati orang tu. Deh, orang tu hak kita, bukan kita lah, orang tu jadi buat pada orang mati gogol. Orang mati ni sunni ada sungguh. Deh, ada yang pernah berlaku. Dah, jadi gogol orang mati, tetap kena mandi wajib. Itu dia panggil faraj. Nak perbahasan pada faraj. Deh. Jangan kita ingat sebut faraj ni kemaluan perempuan saja, dok. Deh. Bila sebut faraj ni, iaitu kubur kemaluan depan, dubur kemaluan belakang, anak Adam, ia juga perbahasan dia bukan anak Adam, jin ke, binatang-binatang ke, hidup ke, mati ke, itu dia panggil jima. Deh, itu dia panggil jima. Tu nombor satu dia panggil sebab jima. Berarti dia tulis jikalau tiada keluar mani sekalipun, walaupun tak keluar mani. Deh, ya jima saja tak keluar mani, tetap kena mandi wajib. Mandi wajib atas sebab jima. Deh, walaupun
tiada keluar mani. Itu nombor kalau dalam kitab kita ni yang ketiganya. Ha, sebab susunan dalam bahasa Arab ia mula tu. Dah. Yang keduanya, ha, kena terbalik lah sikit ikut kitab kita ni. Keduanya sebab keluar mani. Ha, mandi wajib sebab keluar mani. Ha, sebab keluar mani ni laki pun gitu, puang pun gitu. Ah, orang puang ada gak mani ke ustaz? Eh, apa tak ada orang puang ada mani. Dah, ni soalan ni ditanya oleh Abu sahabat ke si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dah, orang kata ada. Dah, kalau kuat mani perempuan maka jadi muka macam mak dia. Jawapan Rasul. Dah, tengok anak tu. Kalau kuat belah ayah, mani ayah dia, maka jadi belah ayah. Banyak anak tu, dah mirip belah ayah. Kalau kuat mani perempuan, maka anak itu banyak mirip perempuan. Itu jawapan, ada dah, jawab lama dah. Dah, tu nak khabar ke puan pun, air mani juga. Maka kalau keluar, tetap kena mandi. Mana air mani keluar mani itu apabila keluar dia dah sekiranya dak keluar ni masuk keluar daripada permukaan dah permukaan dipanggil permukaan hasyafah bagi lelaki dah bagi lelaki keluar daripada permukaan hasyafah panggil kepala zakar tu tubik sikit tu maka itu menjadi wajib mandi itu bagi lelaki ataupun keluar kalau bagi perempuan zahir faras zahir faras bagi anak dara dah anak dara ni zahir faras ni iaitu ketika duduk nak tahu zahir faras ya iaitu ketika duduk ketika dia duduk tu dah duduk cakung masa dia setuh itu dipanggil zahir faras. Ada keluar mani, maka wajib mandi. Dah. Ataupun kepada tempat istinja bagi faras yang sudah berkahwin. Ya, orang puang, ya ada dua. Bagi anak dara dengan yang sudah berkahwin. Sebab lain. Dah. Kalau anak dara, dia lain lagi. Pasal ada dara lagi, maka tempat keluar mani itu dia tempat zahir. Barulah dia panggil kena wajib mandi. Bagi yang sudah berkahwin ya lain pula. Tak. Iaitu tempat istinja. Dah tempat istinja ke mana ia basuh masa istinja. Keluar di situ dah makanya dia panggil apa ni? Wajib mandi. mana lagi? Okey. Maka sekiranya maka sekiranya tiada sampai ke tempat tersebut maka tiada wajib mandi. Nak khabar wajib mandi sebab keluar mani. Eh, sebab keluar mani mesti keluar daripada hak kita bahas tadi. Kepala zakar dengan faraj zahir faraj. Dah, zahir faraj iaitu ke tempat dia duduk. Maka kata ulama sekiranya tiada sampai lagi ke tempat itu tiada wajib mandi. Umpama orang lelaki dah dia rasa nak tumbik mani dia lepas tu dia tahan dia tahan dia tengok tak tumbik pun dekat kepala tu tak ada tumbik maka tidak wajib mandi dah walaupun dia rasa macam nak tumbik kan dah tapi dia tahan dia pegang dia pun tengok tak ada maka ulama kata tiada wajib mandi begitu juga bagi perempuan dah qala okey lagi pula syarat mani yang wajib mandi dia ada pula syarat mani yang wajib mandi tadi sebab keluar mani maka dia kata syarat mani yang wajib mandi dia ada yang pertama hendaklah mani itu air mani dirinya air mani yang keluar itu mesti air mani diri dia maka tidak wajib mandi sekiranya keluar air mani orang lain air mani itu air mani orang lain yang keluar tak wajib mandi mana misalnya
perempuan leh. Ah, orang puan. Air mani hak keluar tu ialah sisa daripada suaminya leh. Ah, sisa suaminya lama dah. Tak, tiba-tiba keluar. Pagi baru keluar. Ya sama dengan suami ya malang lah. Dah. Ah, basuh-basuh apa mandi siap. Dah, ah mandi wajib apa dah. Tiba-tiba pagi tu air keluar. Maka keluar itu bukan air diri dia. Nah, kalau selepas daripada jimak, ah tu barangkali ada juga hak dia. Nah. Tapi ni lama dah. Ah, lama dah. Ya kenapa ni? Hak pamalang dia kata di pagi ada tengok. Maka keluar-keluar hak suami dia. Maka tak wajib mandi, cuma batal wuduk. Batal wuduk sebab keluar sesuatu daripada dua jalan. Dah. Ah, keluar sesuatu daripada dua jalan. Qala. Lagi pula syarat tu, syarat yang pertama. Syarat yang pertama mesti mani tu mani diri sendiri. Syarat yang kedua, mestilah keluarnya mani itu ialah keluar yang pertama. Dah. Ah, keluar yang pertama. Mak keluar yang pertama. Dah, maka keluar yang pertama itu. Nah, yang mewajibkan mandi. Sekiranya keluar kali yang pertama, kemudian ia pun wasuk mula. Nah, keluar pertama wasuk mula. Nah, keluar pula kali lagi. Maka nah, kali yang kedua tu dah wajib dah mandi. Nah, keluar kali yang kedua dah wajib dah mandi. Pasal ia wasuk mula tu bih tu. Nah, jadi tak wajib mandi kali yang keluar yang wajib tu yang pertama yang tubik tu. Dah, itu syarat mani yang wajib mandi. Itu dua syarat nak tahu sebab keluar mani, maka mani yang wajib mandi dua tadi tu. Mani diri dia sendiri dan keluar itu keluar kali yang pertama. Yang keseteruhnya perbahasan dia, perbezaan di antara mani, mazi dan wadi. Ha, dia ada beza. Sebab kadang-kadang orang tak tahu ni aim dia. Aim mani ke aim mazi ke aim wadi. Nah. Maka aim mani itu ialah yang berwarna putih, yang keluar itu terpancu dalam ketika keluarnya. Aim mani nak tahu dia, yang pertama warna dia putih. Yang kedua syarat dia ialah keluar dalam keadaan memancuk. Nah, yang ketiga syarat dia keluar dengan syahwat. Yang keempat syarat dia menyebabkan letih setelah daripada keluar. Ha, tepat. Syarat nak tahu air ni mani ke tak. Maka air mani air warna putih keluar memancuk, keluar dengan syahwat, iaitu yang keempat syarat dia letih setelah keluar. Setelah keluar tu letih. Maka itu syarat nak kata itu ialah air mani. Yang keseteruhnya dia kata iaitu air mazi. Air mazi ni iaitu air yang putih. Yang nipis. Air putih nipis pula. Tak, keluar ketika baru membangkit syahwat, tanpa syahwat yang sempurna. Air mazi iaitu air yang syahwat baru nak naik. Air yang syahwat baru nak naik, syahwat tu tak sempurna lagi. Dah, syahwat dia tu tak sempurna lagi. Maka dia panggil air tu ialah air mazi. Kau dalam perubatan, dalam medis, tak? Dalam kedoktoran dia panggil untuk melancarkan keluar mani. Kalau doktor punya kata air mazi ni iaitu air yang untuk melancarkan keluarnya mani. Maka air mani dan air mazi ia tidak bercampur, kata doktor lah, dia punya kajian. Sebab kita akan ada soalan. Tak, soalan dia pada pasal ulama pernah ditanya. Dah air mani kan, air mazi lalu dengan mani tepat dulu, dah kan tak capur.
Kan sebab hukum mani tu suci, hukum mazi tu najis. Dah kalau capu macam mana najis dah kena kain-kain kita ni. Maka ni doktor buat kajian, doktor buat kajian, dia kata mazi dengan mani tak capu. Walaupun lalu jalan sama, tapi air mazi tu dia hanya melancorkan. Dia panggil tepat, dia panggil nak membuka jalan tu. Dia buat licin dulu jalan tu sebelum air mani tu baik. Maka air mani tu baik, dia tak capu, syur, dia lalu je atas. Maka tidak timbul masalah. Kata doktor lah, ni hak saya tanya doktor lah. Berapa kawan-kawan kita hak doktor. Maka kata dia ni, tidak timbul masalah capu air mani dengan air mazi masa tu. Kecuali tubik suku-suku, baru capu. Tak, tubik air mazi tu pasal kuat do'oh nafsu dia, netik pada air mazi. Ya, sedap netik. Tak, ni netik pada tak kena kain dia. Lepas tu pula, baru tubik air mani, pak netik tepat sama kat kain. Maka otomatik kain tu dia jadi najis. Faham tak? Pasal ada air mani dah, air mazi dah situ. Ni doktor kata lah. Tapi kalau semata-mata duduk di dalam kemaluan dia, maka dia tak capu. Doktor kata lah ni, dia tak capu. Sebab dia hanya apa ni, melancarkan perjalanan. Maka tidak akan timbul apa ni, setelah keluar tu tepek, dapat dah air mani tepek ni tau. Maka tak akan ada air mazi dalam tu. Air mazi hanya kekal di dalam kemaluan sahaja, kata doktor. Manakala doktor tu lebong, lebong lah sahaja. Ni daripada apa yang disebut oleh dia. Yang ketiga, yang orang tukar mimbar lagi, air wadi. Yang tiga ni ulama bincang khusus, sebab banyak orang tukar mimbar. Tak, ni air mani ke, air mazi ke, air wadi ke, macam mana hukum dia. Tak, okey. Air mani, air mazi bahadah. Yang ketiga, air wadi. Air wadi ni air yang warna putih juga, tetapi keruh. Air wadi ni putih tetapi keruh. Keruh kadang-kadang bukan macam air mani. Kadang-kadang kalau air mani ada capu putih sikit, tak. Ni keruh lain, tak. Keluar dia pula, dia beza dengan air mani. Keluar air wadi ni, iaitu setelah kencing, sekiranya ada masalah dalam kencing. Masalah dalam bak kencing. Tak, dia ada masalah dalam bak kencing, nyakit. Kadang-kadang boleh keluar wadi. Ataupun ketika mengangkat sesuatu yang sangat berat, yang tidak pernah diangkat. diangkat berat, berat tu yang dia tak cakap nak tanggung. Tubuh dia tak ada nak tanggung berat dia. Maka akan keluar air wadi. Makna dia tanda tubuh dok orang nak tanggung tu, kalau keluar air wadi. Orang kena apa ni, hamba-hamba hak kena-kena tu, dia boleh check tubuh dia dok orang redak, dia tengok tubik air wadi, makna dia boleh tahu lalu barang hak diakak tu iaitu tidak boleh ditanggung oleh tubuh dia. Maka hak ni lah ketiga-tiga perbezaan air mani, air mazi dan air wadi. Dan di situlah ada hukumnya. Sebab apa dia bagi tadi tu? Sebab ada hukumnya. Hukumnya iaitu apabila keluar mani, maka wajib mandi. Tiada membatalkan wudu. Air mani kalau tubik, dia wajib mandi. Tapi tak batal wudu. Tidak membatalkan wudu, dan dia adalah suci. Yang kedua, adapun sekiranya keluar air mazi dan air wadi, hukumnya ialah membatalkan wudu, dan keduanya itu adalah najis. Itu beza dia. Beza dia air mani suci, air mazi dengan air wadi, iaitu membatalkan wudu, dan hukumnya kedua-duanya adalah najis. Najis dua-dua tu, air mazi dengan air wadi, hukumnya adalah najis. Tanda-tanda mani, tanda-tanda mani,
Dah, tanda-tanda mani yang wajib mandi apabila ada beberapa tanda ini. Dah, begitu juga bagi perempuan. Ni ada khusus pula je buat. Tadi sebut dah. Ni kebab khusus pula. Iaitu nak suruh tahu sama ada lelaki ke puan sama je. Dah, sama saja tanda-tandanya ini. Yang pertama, rasa lazat ketika keluarnya. Ha, rasa lazat. Masa keluar tu rasa lazat. Iaitu keluar dengan syahwat. Ha, boleh kabarlah kepada orang puang. Pasal orang puang, kadang-kadang dia tak boleh nak beza. Tak? Ha, orang lelaki dia boleh beza. Dia boleh tahu orang keluar tu air mani. Orang puang ni kadang-kadang dia tak boleh nak beza. Ini air dia. Air mani ke air mazi. Ha, orang puang kadang-kadang dia tak boleh nak beza. Maka nak tahu air mani bagi perempuan lah. Tak? Iaitu keluarnya itu dengan syahwat, dengan lazat. Tak? Ha, boleh kaboning ialah air mani. Yang kedua, tak? Ha, iaitu memancuk maco. Tak? Ha, itu yang kedua. Yang ketiga, iaitu baunya itu seperti bau putih telur. Dah. Kadang-kadang apa ni, putih telur yang basah. Kadang-kadang seperti bau apa ni, tundung. Dah, tahu kenapa panggil? Dah. Ada bunga. Dah, waktu wak mah dah. Kita belah nak buat air tu wak. Dah. Benda tu bau dia tu. Dah. Bau dia gitu. lagi pula apabila dia kering, bau seperti putih telur. Apabila dia basah, kadang-kadang berbau seperti dah, seperti hok pokok bunga dalam dalam tu tu. Tu dia panggil. Maka bukanlah air mani itu semata-mata tandanya berwarna putih. Dia kata tak semestinya air mani ni warna putih. Ini ulama bahas. Tak. Ia mengikut keadaan. Dah, ikut keadaan dia tengok. Dan tanda nak tahu hak tiga tadi tu. Sebab ada orang kata putih tak mani lalu. Kang. Contoh dia apa? Contoh dia zaman Sayyidina Ali. Dah, Sayyidina Ali ada orang puang. Dia kata apa? Dia kata orang ni telah merogoh saya. Dah, di antara apa yang disuruh oleh Sayyidina Ali, tengok bawah. Ya, bawa dia pun orang puan tu pun tunjuk. Ni ada kan, air mani. Dia tunjuk kepada Sayyidina Ali. Ni air mani. Sayyidina Ali pun kau ketih. Ambil cuah air, Sayyidina Ali kata. Tak. Ha, ambil cuah air, Sayyidina Ali pun tengok tanda-tanda. Sayyidina Ali kata ni bukan air mani. Ini putih telur, kata Sayyidina Ali. Tak. Ha, Sayyidina Ali kata ni bukan air mani, mereka. Ni putih telur, mereka tau. Orang puan tu pun mengaku, ya sungguh aku reka. Ini suruh orang lelaki tadi kena hukuman. Maka hal ni disebut oleh ulama. Eh, tanda-tanda mani ni begini. Supaya apa? Supaya kabur sungguh. Honing air mani. Masalah. Oh, ni ada masalah. Sekiranya syok ia apakah keluar itu air mani ataupun air mazi, maka apa hukumnya? Kalau dia syok, tak? Dia syok, apakah hak keluar ni air mani ke air mazi? Maka apa hukum dia? Maka kata ulama, diberi pilihan, tak? Kadang-kadang boleh jadi mani. Bila dia yakin bahawa benda tu mani, maka wajib atasnya mandi. Tak, kalau dia yakin bahawa benda tu ialah mazi, maka itu membatalkan wuduk saja. Tidak wajib ia mandi. Tak, dan afdol kata ulama, himpung kedua-duanya. Dah, afdolnya himpung dua-dua lah. Tak, mandi. Tak, lepas tu basuh. Mandi lepas tu basuh. Sebab apa basuh? Kalau air mani tak ada basuh, suci. Air mazi kena basuh. Jadi ulama kata afdol dua-dua awak. Tak, nak hilangkan waswah. Sebab syaitan Ibrahim mari waswah. Eh, jadi nak hilangkan waswah, ipung dua-dua mandi sekali. Tak, lepas tu basuh pula tempat kena tu. Barulah hilang, barulah
hilang waswah. Okey, habis bahagian keluar mani. Dah, habis bahagian keluar mani. Lagi pula dia kata haid nifah wiladah. Ini bagi perempuan, maka wajib atasnya mandi bagi haid apabila hilang kering darahnya. Kering darah mandi. Deh, masalah haid ni dia ada perbahasan suku. Nifah, maka wajib atasnya mandi setelah kering darahnya. Ini sama tak? Haid nifah. Wiladah, maka wajib atasnya perempuan itu mandi. Walaupun yang keluar daripadanya itu adalah alaqah. Maknanya tak sempurna. Alaqah daging. Daging alaqah. Maka keluar, dia juga kena tetap mandi. Dan yang seterusnya, apa ni, perkara wajib mandi, iaitu mati. Bila mati, maka wajib mandi. Laki ke puan ke, wajib dia itu mandi. Wajib bagi lelaki dan perempuan mandi. Pasal apa? Dua-dua itu, walaupun laki ke puan ke, bila dia mati, wajib dia mandi. Siapa dia wajib mandi? Iaitu orang yang hidup. Orang mati nak mandi kena. Orang hidup wajib mandi kapang mayang. Itu wajib atas orang yang hidup. Qala syahadan, bermula makna haid iaitu darah yang berada, atau kita sambung pula pada akan datang. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina rasulihil amin. Allahumma anfa'na ma'allamtana wa'allimna ma yanfa'una. Rabbana zidina ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Qabbalallahu minkum.